Abang beli belum ni? Ada keropok. Ingat juga Abang dengan kita, eh? Ya, Razif. Mak kau macam mana? Dah kurang marah-marah dia? Kurang? Lebih adalah Abah. Kesian tahu Razif tengok dia. Razif tak sampai hati tahu nak simpan rahsia ni. Penat tahu Abah. Dah 3 tahun. Baliklah Abah. Cakap dengan Mak mana Abah pergi selama ni. Razif, Abah sebenarnya dah tinggal sini sekarang. Hah? Habis yang kat Batam macam mana? Dengar, wahai semua, cerita ini tentang wanita berjaya. Pengajaran untuk semua, supaya hormat setiap kaum wanita. Lin, Mama dah ambil keputusan untuk jaga Lin sepenuhnya. Lepas perceraian Mama dengan Papa selesai, Lin, Mama minta maaf. Kaunselor kes Mama, dia akan berbincang dengan Lin tentang hak penjagaan Lin. Mama nak Lin fikir baik-baik. Mungkin satu hari nanti Papa akan ada keluarga baru. Tapi Mama, Mama hanya ada Lin. Sayang. Eh, Abang. Besok malam kita ayah masak sebab ayah ada dinner kat luar. Ya? Oh, makan luar. Yang nak ikut boleh? Tak payahlah. Ada, Abang ada meeting dengan kawan nak discuss pasal work. Oh, kawan mana? Samad. Samad. Ya. Oh, Samad. Abang, kenapa Samad panggil Abang dia? Yana cakap apa ni? Tak ada. Yana nampak mesej dia semalam. Dia mesej Abang good night dia. Samad tu sebenarnya siapa, Bang? Samad dia... Oh, dia budak kerja baru dekat ofis Abang. Mungkin kemarin dia nampak Abang panggil Yana dia. So, saja je kacau-kacau. Okey. Jangan lupa makan, okey? Dia. Thank you. And dia, lain kali jangan kepo nak cek handphone Abang semua. Okey. Bos. Saat kenalkan, ini Norma. Norma. Hai. Norma akan jadi pegawai admin Club J. Awak buatkan dia email account, kemudian bagi dia password Facebook dan website Club J. Jadi, dia boleh update. Baik, bos. Norma ada full time job, tapi dia nak jadi sukarelawan Club J. Oh. Saya tertarik dengan misi dan visi Club J. Okeylah. Kalau apa-apa, awak tanya Saat. Meja saya kat mana? Ni. Macam mana awak boleh masuk Club J?
Sedangkan awak ni bukan janda atau ibu tunggal. Tak salahkan kalau saya nak join? Eh, tak salah. Tapi saya macam nak cadangkan kat bos supaya buka kategori baru. Kategori wanita patah hati. Awak cakap pasal siapa ni? Saya dah tengoklah video awak semasa sharing session hari tu. Tak apalah. Manalah tahu awak join kelab ni saham awak naik. Encik Saad. Saya datang sini bukan untuk main saham. Saya datang sini untuk kerja. Faham? Faham, Cik Norma. Awak ni janganlah garang-garang. Lelaki takut tau. Tapi saya tak takut. Saya suka. Saya akaun. Cepatlah. Saya nak buatlah ni. Abi, awak tak kasi nama penuh? Nak letak apa? Akad garang @clubj.com. Sinilah. Sini. Hai. Duduk. No. Sorry, kita ada appointment ke? No, I datang sebab I sendiri nak hantar video of the launch event. Oh wow, this is great. Cepatnya siap. That's the thing with DC Media. We have our clients' interests at heart. Thanks, Danny. Terima kasih sahaja. Please join me for brunch. I'm sorry. I banyak kerja lah hari ni. It's just brunch. I janji tak lama. Everybody has to eat, right? Okay, if you say so. Mm-hmm. Tapi brunch aja tau. Saya nak take over rumah kita. Suka tinggilah apa yang nak buat. Asalkan saya dapat air dengan Syai. Okey, in that case, akan suruh peguam air settlekan semua dokumen. Apa saya tiba-tiba saja nak beli rumah tu? Saya mampu. Why not? Yalah, bagus. Jadi, kalau you dapat rumah tu seluruhnya, senanglah you bawa laki-laki lain ke rumah tu kan? Tak salah kalau I cari laki lain. Sebab you tak cukup jantan. Dengar sini. I suruh you datang sini sebab I nak bincang baik-baik pasal rumah dengan you. Tapi kalau you masih lagi nak attack I macam ni, I akan suruh peguam I atau I akan cari ejen rumah lain untuk layas dengan you. Fine. Fine. I pun tak nak tengok muka you lah. Tapi I harap satu hari nanti you akan terima balasan you. I akan terima balasan atau you yang akan terima balasan? Korang ni bila lagi nak ada anak? Meriah sikit rumah ni nanti. Awak ni... Saya tanya ni pun sebab saya prihatin. Awak apa tahu? Ayah, Mak, jemputlah minum. Mari, Ayah. Tak makan pil, tapi dah try. Jangan-jangan kau ni kah?
Kenapa you tak terus terang dengan mak dan ayah tadi? You sanggup malukan I depan orang, eh? Sayang. Please forgive me. Would you like anything else? No, I'm okay. Sure. Bukan senang nak keluar makan dengan wanita yang cantik macam Yuni. Yuni selalu nak puji-puji I. Nanti satu hari I jelak tau. But I meant every word. Thanks, Danny. Eh, I nak kena balik office. It's been a pleasure. Kalau boleh, saya harap dapat jumpa you lagi. Yeah, of course. Tapi hanya untuk kerja. No. Not for work. Danny, I'm sorry. I rasa I patut jelaskan you sesuatu. Buat masa ni, I belum bersedia nak rapat dengan lelaki. You know, I'm going through a divorce and it's not very easy. I totally understand. But we can be friends, right? I can be your confidant. Yang kau pergi tengok gambar dia tu apa pasal? Ingat eh, kau jangan stalk dia lagi. Daripada you stalk dia, lebih baik you stalk I. Betul tak? Semua dah ada. Oh, okay. Baiklah, sebelum saya mulakan perkongsian hari ini, saya nak awak tuliskan di kertas yang disediakan satu perubahan positif yang awak nak lihat dalam diri awak dalam masa 6 bulan akan datang. Okey, saya nak awak bacakan satu persatu apa yang awak dah tulis. Boleh kita mulakan dengan Cik Zaliha? Saya harap saya boleh belajar untuk percaya lelaki. Cik Siti? Saya nak cuba lebih menghormati diri sendiri. Cik Mariam pula? Saya nak mencari cinta. Kak Kamaria. Kak Kamaria macam mana? Aku nak simpan duit banyak-banyak. Aku nak tunjuk pada laki aku yang aku boleh berdikari. Saya pula nak suarakan pendapat tanpa rasa takut. Bos kita pula macam mana? Saya nak ubati hati saya. Dan yang paling penting sekali,
Saya nak perbaiki hubungan saya dengan anak perempuan saya. Cik Nurlina, saya juga nak ubati hati saya. Dan akhir sekali, Cik Norma. saya nak lupakan Johari. Sayang, itu kan malam ni abang tak balik makan malam. Yana pun masih dekat ofis ni, baru habis meeting. Abang dah jumpa Samad? Ya, Samad he's on his way. Ni abang nak bilang ni, in case nanti abang balik lambat sangat, you tidur dulu ya. Okey, bye. Dear. Ini bukan saja kena angkat telefon, tapi kena buat data entry juga. Data apa tu, Dek? Data entry, Kak. Masukkan maklumat dalam komputer. Oh. Dalam resume ini, Kakak tak pernah ada pengalaman buat data entry. Tapi, Kakak tahu pakai Excel tak? Excel? Tak apa. Kakak boleh belajar, Dek. Kita perlukan pekerja yang boleh mula secepat mungkin. Kalau kakak nak belajar, makan masa 1-2 bulan lagi. Macam ni, tak apa. Nanti kakak balik rumah, kakak suruh anak-anak kakak ajar kakak macam mana nak gunakan komputer, eh? Oh, maksud kakak, kakak tak tahu pakai komputer? Tak. Hi, Bi. Hi, Bi. I nak ajak Lin pergi makan malam ni. Nak. B, apa kata ayah ambil dia kat sekolah? Surprisekan dia. Wow, itu idea yang bagus tu. Okey, Nabi, nanti you message I nak jumpa kat mana. Jumpa tadi senang. Aku susah nak aku tak belajar. Aku belajar tapi aku tak faham langsung je. Dia nak buat. Hai Lin. Nanti. Nanti buat apa kat sini? Papa nak ajak Lin makan luar. So, nanti datang sinilah nak ambil Lin. Mari. Okey. Lin tak percaya ke? Okey, Lin call papa, tanya nak jumpa kat mana. Lin. Kau buat apa kat sini? Nak jumpa bakal anak tiri aku lah. Aku nak ajak dia keluar makan. Kau jangan berangan. Kau ingat kau siapa? Suka-suka nak bawa anak orang keluar? Mama, jangan buat kecohlah kat sini. Lin, mana balik? Halimah, aku yang datang sini dulu tau. Peduli apa aku? Korang balik dulu. Kau jangan datang lagi kacau anak aku. Lin, mari balik. Lin, kesianlah dengan papa. Papa berharap nak jumpa Lin hari. Perempuan, dah kenapa dengan kau ni, ah? Mama, janganlah pekik-pekik. Malu tak dengan kawan-kawan Lin. Papa selalulah macam ni. Dahlah, nak jumpa papa. Nanti, mari. Lin! Atika. Hai Alima. Atika, you free tak? Kita pergi dinner sebelum pergi Club J? Alah, sorry lah. I busy lah hari. Jumpa kat Club J aja, okey? Oh. Okey. Kita jumpa nanti. You okey? Suara macam ada yang tak kena aje. Tak adalah. Mana ada. It's okey. Kita jumpa nanti. Okey.
Bye. Bye. I happy kerana ajak I keluar makan. Kan you cakap dengan I tu hari, suruh buat you macam kawan. So, hari ini I perlukan kawan untuk berbual. Boleh. Boleh. I'm here. Are you okay? Yes. Cuma stres. Bila kita stressed, all we need is a listening ear. Lepas tu, everything will be all right. Tell me. I rasa kecewa, marah dan sedih. All at the same time. I tak tahu macam mana nak jelaskan dengan you. Hidup dia okey. Tapi hidup I sekarang ni tunggang langgang. Anak I dah makin degil. It's okay. Tell me. Dan semua masalah yang I hadapi sekarang ni tak akan berlaku kalau dia tak buat perangai. Such an ingrate. Dan perempuan tu sekarang dia dah mula nak menyibuk. You know what? Dia fetch my daughter from school. She picked up your daughter from school. Yes. I tak tahu untuk apa. Mungkin bawa dia pergi makan. I hate her. I hate her. I dah bilang dengan anak I, I benci papa dia keluar dengan perempuan tu. Why would you say that to her? Sebab I tak nak kehilangan anak I. Sekarang ni I cuba perbaiki keadaan. Tapi I rasa Lin makin jauh. Can I give you some advice? Yeah. Don't put your daughter in the middle of all this mess if you don't want her to dislike you. Consider her feelings. Put her needs first. Jangan cakap tak baik tentang bapa dia. In the end, that will only hurt her. Thanks, Danny. Okay. That's what I'm here for. Auntie pun faham. Lin mesti stres tentang perceraian ni. Lepas tu nak kena jumpa kaunselor lagi. Lin? Okey. Papa faham kalau macam Lin nak ikut Mama. Apa saja keputusan Lin buat, Papa akan terima dan Papa akan hormati. Papa tak nak paksa-paksa. Okey? Dahlah, Lin. Jangan sedih-sedih. Dah tahu belum apa nak order? Besok aja lagi kita pergi. Minggu ni je dapat kali tau kena reject. Dia ada cakap tak kenapa kakak tak dapat? Alah, semua nak kena pandai komputer. Aku mana tahu. Okey, kakak jangan risau. Nanti saya akan hantar kakak belajar komputer, okey? Alah, nak kena pakai duit lagi. Kakak jangan risau. Kelab G akan bayar. Betul? Betul. Terima kasih, Ma. Aman. Dah cakap kan? Kali ini bilang. Dahlah. Kisah dah besar. Kenapa ni? Dia ni masih tengok FB Johari tu. Kakak ni. Betul apa aku cakap? Degil sangat.
Memang susah untuk kita lupakan perkara yang dah lepas. Tapi you kena cuba juga. Apa perasaan you bila you nampak Johari gembira dengan family dia sekarang? Sedihlah. Ingat tak apa Atika cakap? Kita jangan buat sesuatu yang boleh mengundang kesedihan pada diri kita sendiri. Cut him off and move on. Boleh? Okay. I will delete him. Ingat, kita tak perlu orang-orang yang hanya akan menjatuhkan kita dalam hidup ini. Kak, boleh kita mulakan? Okay. Nanti sebelum tu kita post dulu ambil gambar nak upload dekat website. Okey, mari taruh beg dulu. Salam. Okey. Okey. Smile. Kita jangan buat sesuatu yang boleh mengundang kesedihan pada diri kita sendiri. Cut him off and move on. Cut him off! Lin, Mama nak minta maaf dengan Lin. Sebab Mama malukan Lin di sekolah hari itu. Mama tak sengaja. Mama betul-betul nak kita luangkan masa bersama. Mama harap Lin berikan Mama peluang. Dan Mama tak akan hantar Lin ke sekolah. Sebab Mama percayakan Lin. Betul ke, Nima? Betul, Lin. Dan lagi satu, Mama tak nak Lin stres fikirkan tentang hak penjagaan tu. Mama akan hormati walau apa pun keputusan Lin. Sebab walau apa pun terjadi, Lin tetap anak Mama. Mama pergi dulu, eh? Apa tu, Lin? Bunyi handphone, Lin. Handphone? Aunty Zila yang bagi. Tapi bukan salah dia. Dia bagi handphone ni sebab senang untuk Lin kontak Papa. Lin yang bilang Papa, Mama ambil handphone Lin. Sorry, Ma. Tak apa. Cuma Mama harap Lin faham kenapa Mama ambil handphone Lin tempoh hari. Dan Mama tak nak Lin buat sesuatu yang Mama tak suka. Lagipun telefon dulu tu dah lama sangat. Lin kasihlah nombor telefon baru Lin pada Mama. Jadi kalau Mama nak ajak Lin keluar, Mama boleh telefon Lin. No more surprises. Thank you, Mama. Handphone Mama? Handphone? Dia nak bagi nombor Lin. Ini nombor baru Lin. Terima kasih, Lin. Mama pergi dulu, eh? Mama. Lin nak minta maaf. Mama pun minta maaf juga, eh?
Baiklah, Cik Burhan. Cawangan VIP kita menunjukkan peningkatan sikit dari segi keuntungan. Tapi cawangan-cawangan lama kita semua turun sikitlah. Jadi tak ramai ke yang sign up package kat cawangan lama kita? Tak ramai. Saya bukannya apa. Saya rasa mungkin dengan adanya Club J, ramai wanita-wanita muda takut nak datang ke Indah Beauty Spa ni. Maksud Cik Burhan? Yalah, mungkin diorang ingat spa kita ni khas untuk janda-janda je. Saya rasa kita harus tukar strategi pemasaran kita. Kita buat kempen? Ataupun kita boleh rebrand. Sebab dah bertahun-tahun lama bos jadi ambassador untuk branding kita. Mungkin kali ini kita boleh letak seorang wanita yang lebih muda. Hei, kau cakap bos tua, eh? Tak apa, saya memanglah dah tua. Tapi saat saya suka cadangan awak. Terima kasih, bos. Okeylah. Dan mungkin kita boleh gunakan model-model yang lebih muda dan anggun seperti Miss Singapore Universe kita tahun ni. Apa nama dia? Saya tak nak pakai model. Saya nak pakai wanita biasa yang cantik di luar dan di dalam. Betul tu. Mungkin Cik Liana kita ni? Betul juga. Dekat depan mata kita. Betul. Tak apa. Cik Burhan. Kita jumpa lagi. Okay. Nanti saya hubungi awak. Okey. Encik Rizal sendiri yang beritahu saya dia tak nak jual rumah ni pada Cik Atika. Jadi kita kena cari bayarlah ni. Ya. Mungkin Encik Rizal perlukan duit. Apa dia ingatkan saya tak boleh bayar harga tinggi ke? Ha? Dia memang cari pasal lah. Eh, kau ni siapa? Ha? Berani, eh? Kau bawa laki-laki lain kat rumah ni bila aku keluar negeri? Dia tak malu ke? I have no choice. You tak boleh. Dan you tak nak lepaskan I. So, Rizal, just ceraikan ayah juga. No! Rizal, you are so selfish. Saya kenal you tapi I lupa lah nama you. Aika lah. Sepupu Rizal. Sepupu jauh. You lupa kan? Aika! Ya, ya, ya. How are you? Ada lama tak nampak you. Baik. So, Rizal lah. You seorang aja ke? Eh, come lah. Join I juga. Okay. Not really. Sebab datang sini. You minumlah sama-sama dengan I. Minum, I tell you what. I belanja you minum, you minum dengan I. Okay? Okay. Come. Okay. Dia tu sepupu I tau. You tahu tak? You tidur dengan sepupu I tau! I takkan berhenti selagi you tak lepaskan I. Jangan sampai I tidur dengan ahli keluarga you dan lepas tu I bilang dengan orang kenapa I nak tinggalkan you.
Beh? You nak sangat kan? I cerai dengan you tak ada ke? Kak Kamaria, ini kursus yang kita dah register untuk kakak. Puan Lima, khusus ni dalam bahasa Inggeris ke Melayu eh? Melayu. Kakak jangan risau eh. Nanti kat sana ramai lagi wanita yang seumur macam kakak. Kakak Kamaria mesti ubah penampilan kakak. Kenapa eh? Aku okey je apa? Tak ada kak. Kakak kelihatan serba-serbi. Kalau kakak nak mula bekerja, mesti nampak tampil bergaya dan profesional. Betul tu Kak Kamaria. Orang kata first impression last. Jadi kita kena nampak terbaik. Minta maaf ya Puan Halimah. Aku rasa aku nak fokus dengan kursus ni dulu. Nanti bila kursus ni dah habis, nanti bolehlah kita nak tukar penampilan ke, kita nak tukar nama ke, apa-apa pun boleh eh. Betul tu kata Kak Maria. Kak, dalam sini ada surat pemberitahuan untuk tarikh kursus kakak, ya? Ya. Yeah. Terima kasih eh Puan Lima. Aku balik dulu. Sama-sama. Kak. Kak Ima, Kak Ima ada surprise. Wow. Kak Ima ada secret admirer rupanya. Eh, merepek ajalah. Ingat masih dalam zaman sekolah ke? Wah, untungnya you Halimah. Jealous I, you know. You tu stop it eh. Panaslah kat bilik ni. Aku keluar dululah. Eh, no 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 no. You stay here. Biar I dengan Liana keluar, okey? Just enjoy the moment. Come, Liana. Terima kasih, Mama. Sebab siapkan ini semua untuk Lin. Dah lama kan kita tak makan macam ni. Sama-sama, sayang. Itu pun pasal Mama balik siang hari ini. Bu, letak di mana? Ah, di depan situ. Cantik bunga itu, Ma. Mama beli ke? Oh, tak adalah. Itu klien Mama yang kasih. Sebab dipuas hati dengan servis kat spa Mama tu. Ma, ni rasa bersalah sangat sebab selalu susahkan Mama. Tak apa, sayang. Mama faham. Lin tentu stres kan tentang perceraian Mama dengan Papa kan? Lin dah buat keputusan yang Lin nak tinggal dengan Mama. Betul, Lin. Yes, tapi Mama kena izinkan Lin untuk jumpa Papa bila-bila saja. Dan tinggal dengan Papa satu atau dua hari. Boleh tak, Ma? Boleh, of course. Mama bersihkan dulu, tak apa? Mama kemas. Mama pergi tengok TV. Thank you.
sekali ini. Abang, bos Yana cadangkan yang Yana jadi muka depan untuk Indah Beauty Spa. Abang rasa okey tak kalau Yana buat? Abang, apa dengar tak? Yana happy lah. Dalam banyak-banyak orang, Kak Ima pilih Yana. Dia tak nak pakai model. Best kan? Abang. Abang. Apa Yana? Eh, bos Yana ni dah kenapa ni? Dah buta eh? Apalah Yana pandang sangat Kak Yana ni? Bukanlah lawas sangat. Abang tak baik cakap macam gitu. Eh, betul apa abang cakap? Abang tengok kat TV model-model semua tu slim-slim. Yana slim ke? Tolonglah jangan malukan diri sendiri. Sampai hati abang cakap macam gitu. Sepatutnya abang beri sokongan pada isteri abang ni. Nak sokongan macam mana? Kalau Yana betul-betul model, yes, for sure abang sokong Yana. Abang tak sensitif ah. Eh. Duduk. Oh, dah pandai sekarang. Panggil abang tak sensitif semua. Belajar di mana? Kelab merepek tu. Kelab tu tak merepeklah. Sekurang-kurangnya dia ajar kita untuk jaga perasaan orang lain. Oh. Dah puas menjawab. Yang nak ingat eh. Abang ni suami. So just listen to me. Susah sangat. Alamak, sorry. I'm really sorry, okay? I'm sorry. Cik, boleh tolong mopkan lantai ni tak? Siapa? You lah, cik. Siapa lagi cleaner kat sini kan? Sedapnya mulut kau. Aku datang sini nak belajar komputer tau. Oh, maaf eh. Saya ingatkan cik cleaner tadi. Saya perlu dengar sendiri daripada Haslinda sebelum saya bagi laporan kepada pihak mahkamah tentang hak penjagaan. Haslinda faham? Haslinda, awak lebih selesa tinggal dan dijaga oleh mak atau bapa awak? Dia nak tinggal dengan papa. Semua cerita ini tentang wanita berjaya. Jangan kamu tergoda, wanita semua ini memang jelita, tapi malah hidup mereka tersiksa. Jati diri kejujuran diperdaya, namun semangat mereka satu bersama. Demi harga diri semua wanita, Club Jaya. Biarkan diri kita dipergunakan. Club J. Club J.